Okay, hi. Okay, hari ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak guna if else dalam Excel. Okay, let's say saya ada satu situation di mana saya ada matematik score untuk 7 students. So, macam mana saya tentukan these students pass or fail? Okay, let's say students who got 50 and above, we consider as pass lah. Tapi yang dapat 50 ke bawah, 49 dan ke bawah lah, 49 and below, we consider as fail. Okay. So, awak kena tahu tiga keadaan, which is condition, value kalau condition ni betul dan value kalau condition ni salah. Okay. Okay, kita mula. First, awak letakkan sama dengan. First, awak tekan if, if. Then, buka bracket. Okay, condition. Condition ni apa? Kalau matematik score awak, if matematik score more than or equal to 50, we consider the student is pass lah. So pass adalah string, which is semua tu adalah character. So kita kena letak inverted comma. Kalau value if true awak just number, awak tak payah letak inverted comma. Okay, kalau kolom ni matematik score lebih atau sama dengan 50, pelajar itu adalah pass lah. Otherwise, the student is fail. Okay, ini keadaan value if true. This one value if false. So, tekan enter. Okay, so just drag lah. Okay, so awak tahulah. Ini adalah status untuk setiap student. So, daripada sini kita tahu daripada 7 students, we have 2 students yang fail. Okay? Bye-bye.